warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Usalli wa sallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, Saudara Tan Sri Johari, Ahli Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Tan Sri KSN, KPPA, KSU, Timbalan Menteri, rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita dapat menyempurnakan simposium ini dan saya ucap terima kasih kepada Rafizi dan inisiatif Kementerian Ekonomi kerana menyemarakkan lagi perbahasan kesedaran, pencerahan dalam isu yang sangat penting bagi negara kita. Dalam keadaan negara memacu pertumbuhan, bicarakan soal kekuatan ekonomi dan kekuatan ringgit, kadang-kadang kita lupa tentang maksud pembangunan dan keutuhan negara itu harus melibatkan seluruh rakyat. Dan ada rakyat yang tentunya ketinggalan kerana tidak mempunyai peluang. Memang seperti mana disebut oleh saudara Rafizi sebentar tadi, ada inisiatif ini berterusan, bukan baru. Tapi yang dipertikaikan ialah keberkesanannya dan keperluan untuk menjadikannya suatu imperatif ekonomi dan moral. It's a moral and economic imperative soal pembasmian kemiskinan ini. Umpamanya tatkala marhum Tun Razak meluncurkan dasar ekonomi baru tahun 1971, itu rakyat itu menyambut dengan begitu semangat sekali. Ada usaha dan inisiatif yang langsung untuk membasmi kemiskinan dan struktur masyarakat. Tapi jangan lupa, 3 tahun selepas itu tercetus peristiwa baling di mana kelompok termiskin dalam negara bangun membantah kerana dianggap apa yang dibicarakan itu tidak sampai bermaksud. Mungkin terlalu awal untuk menilai, tapi ia harus menjadi satu kejutan menyedarkan golongan elit penguasa, elit ekonomi, penjawat awam, masyarakat sivil, peniaga, bahawa apa-apa dasar yang kita putuskan itu mesti mampu menyantuni, menyelesaikan masalah rakyat di akar umbi. Sebab itu ikhtiar yang dibuat oleh kementerian untuk mengundang semua pihak, penjabat awam, civil society, pakar-pakar ekonomi, itu saya rasa sesuai. Kerana kalau kita lihat, dan pengalaman saya, banyak kegiatan dan seminar, simposium ekonomi, bicara soal ekonomi, termasuk ekonomi Bumi Putra, tetapi perbicaraan serius tentang permasalahan rakyat miskin itu sedikit sekali. Sebab itu ada kewajaran bagi kementerian fokus hanya soal kemiskinan. Dan tentunya kalau kategori kita yang segera kemiskinan tegak dan kemudian membicarakan soal kemiskinan secara menyeluruh yang dianggap kemiskinan relatif. Saya pernah umpamanya menyergah golongan elit dalam negara kita dalam bicarakan soal ekonomi. Itu termasuk dalam simposium dan seminar kebangsaan dan antarabangsa. Masalah kemiskinan itu disinggung sepintas lalu kerana tidak mengesankan kepada mereka, tapi mengesankan bagi kepada negara dan kepada golongan rentan dan golongan yang dianggap tercicir, terpinggir dari arus pertumbuhan perdana. Dan kita harus jadikan ini sebagai satu pengajaran. Kerana tidak cukup dengan resolusi, tak cukup dengan dasar, tak cukup dengan hebahan, tapi mesti program pelaksanaan. Dan kadang-kadang pelaksanaan itu seperti mana juga disinggung tadi, meminjam pandangan pemikir dan ahli ekonomi Samir Amin tentang
dependency syndrome. Ya, kita bantu, tapi tidak bantu memerdekakan mereka dari segi ekonomi. Bantu supaya mereka boleh sekadar hidup, kemudian kekal bergantung kepada penguasa. Jadi penguasa dari segi faedah politiknya ada, kerana orang ini akan hanya survive dengan bergantung kepada kita. Ini disebut sindrom kebergantungan. Menyelesaikan masalah ekonomi ini membebaskan, bukan terus bergantung. Walaupun dia umpamanya layak melepaskan dari tahap kemiskinan tegak, tapi masih bergantung. Dan program bantuan itu harus berterusan, dan akhirnya sindrom kebergantungan kekal. Ini hal-hal yang kita harus bicarakan dengan bebas. Kerana sudah lihat, umpamanya lihat saja majalah, jurnal, media yang bicara soal ekonomi, paling sedikit membicarakan soal kelompok yang ratusan ribu, mencecah juta kalau kemiskinan keseluruhannya, dan hanya dibicarakan apa yang menguntungkan elit, termasuk elit peniaga. Sebab itu bila berlaku umpamanya kesenjangan yang melebar di Amerika Syarikat, the 1%, selalu yang dijadikan gimmick dalam pembicaraan Joseph Stiglitz, itu berlaku kerana kesedaran awam itu sangat terbatas. Sebab itu saya harap di Malaysia ini kita lakukan anjakan yang serius untuk membicarakan soal ini. Ada beberapa langkah dan ikhtiar yang diminta saya sampaikan. Saya tidak berhajat melakukan itu. Saya beritahu saudara Fizi, kita akan edarkan ada 6 ikhtiar yang Nur Azmi susah payah merangka bersama. Sebab bagi pandangan saya, meminjam Amartya Sen, poverty is not just about the lack of money. It is about not having the capability to realize one's full potential as human being. Maknanya suatu keupayaan yang diberikan untuk melepaskan. Sebab itu kalau program-program yang dikemukakan, termasuk IPR, itu bukan soal bantuan dana, itu memberikan ruang mereka bekerja, membebaskan, dan kemudian tidak lagi bergantung. Ini baru bagi kita petanda kejayaan. Jadi walaupun kita katakan angka yang kita capai dalam 2 tahun ini, hampir 2 tahun ini, alhamdulillah, kemiskinan tegak, kerana saya minta ICU fokus semata-mata jumlah yang ada berdasarkan angka tahun 2022 dulu, dan selesaikan. Ya, betul. Jadi peringkat itu kita berjaya, tapi tidak berjaya melepaskan, membebaskan mereka dari sudut kemerdekaan ekonomi. Sebab itu ini juga terkait kadang-kadang pembicaraan elit ini. Minta maaf, saya nak hujah apa yang terbuku di kalbu ini. Ya, macam seperti mana kita bicara soal, kalau soal pendidikan, soal ekonomi, katanya harus ada justice, dan ada pula katakan tidak harus ada kota ataupun tidak harus ada, mesti ada peluang bagi yang terbaik, yang punya merit, namanya merit dari segi perniagaan, merit dari segi pendidikan. Saudara, tidak ada perbicaraan tentang keadilan semata-mata berdasarkan merit. Sebab itu saya popularkan karya Michael Sandel, Harvard, tentang tyranny of merit. Merit itu penting. Kalau sudah nak tanya seorang pakar doktor, sudah pilih yang terbaik, maknanya meritokrasi. Nak tanya hujah seorang alim dalam menafsir satu ayat, cari mufassir yang layak.
bukan yang kita dengar hari-hari kadang-kadang tu. Ya. Maknanya merit itu penting, tetapi merit itu ada keterbatasan dia. Kerana merit itu setelah dipilih di kalangan yang paling berjaya. Sebab itu saya juga sering sikap pandangan John Rawls bila dia sebut justice is fairness. Ya, betul, kita mau justice, tapi justice itu harus fairness. Apa yang fairnya? Semalam saya 1 hari di Kapit, termasuk rumah panjang dan perumahan dan masyarakat. Kita nak harap sekolah di Kapit bersaing dengan sekolah terbaik di Kuala Lumpur. Ya. Dan perkiraan merit yang dianggap just, adil. Tapi apakah ia fair? Dia tidak adil sebenarnya. Sebab itu ada beberapa pertimbangan yang harus diberikan. Merit sebahagiannya dan keadilan sosial supaya berlaku kemerataan, kesaksamaan. Sebab itu ada kebijaksanaan pemikir-pemikir dan leluhur bangsa bila selalu disebut keadilan dan kesaksamaan. Itu ada, saya rasa, kebijaksanaan hujah itu, bahawa peluang harus diperluaskan. Itu suatu prinsip. Justice as fairness. Dengan ini, bila bicara, kerana saya boleh bicara dengan golongan elit ini berbeza sama sekali. Masih. Ya. Jadi kalau kita tekan gitu, semua mazhab dari sini tahu, kadang-kadang sekolah-sekolah terbaik, universiti berdasarkan merit, itu dipenuhi bukan saja di kalangan beberapa merit yang cemerlang di kalangan bukan Melayu, tapi juga orang Melayu yang paling kaya. Dan anehnya diberi subsidi. Jadi kos di Fakulti Kejuruteraan, perubatan yang tinggi, itu semua menguntungkan golongan yang kaya dalam masyarakat, golongan elit, masuk anak-anak sebahagian daripada kita. Apakah cara kita kaedah untuk memastikan dana itu diagih dengan adil? Mana yang kaya harus bayar. Mana mungkin bila subsidi untuk IPR kita heboh, atau untuk program ICU, betul ya? Maka kita tahu. Besok saya ke Kelantan untuk tengok program kampung ini ya. Tetapi subsidi besar kepada golongan kaya itu tidak dihebahkan. Ya, dari segi industri disebut insentif. Untuk orang kaya insentif, orang miskin subsidi. Untuk penyakau ratusan juta dikatakan commission, untuk corporal dikatakan corruption. Jadi kita harus fikir hal-hal sedemikian, bahawa istilah itu tidak harus memukau dan mengelirukan. Jadi hal-hal ini yang disebut tadi whole of government approach, dari segi makro harus dibicarakan. Dana yang diperuntukkan dari dulu, semua kerajaan-kerajaan terdahulu, kita boleh berbeza pendapat dalam banyak hal, tetapi dari segi dana diperuntukkan untuk orang miskin itu tinggi, 20 bilion, 22 bilion. Saya hadir dalam salah satu seminar anjuran khazanah, di mana seorang sarjana itu memberitahu, kalau dana itu tidak diperuntukkan melalui agensi dan jabatan, dibagi langsung kepada tiap orang miskin, selesai masalah kemiskinan kita. Total 22 bilion satu tahun diberi kepada tiap orang miskin, tutup semua agensi dan jabatan. Ya, tidak praktik, tetapi sekadar memaksa kita, dan satu kejutan yang harus menyebabkan atau harus mengakibatkan kita memikir semula pendekatan kita. Terlalu banyak ada agensi umpamanya untuk rakyat miskin, 80% untuk pengurusan dan jabatan, 20% untuk yang paling miskin. Ada agensi baru-baru ini yang tumpuannya untuk golongan rentan dan miskin, tapi puluhan tiap kali ada acara di luar negara dibelanjakan. Sebab itu kita mulai
keras hal ini kerana dah jadi budaya. Salah tak salah, ikut peraturan KSN, KPP, ya? Dia ikut prosedur. But the procedure is blatantly biased and unjust. Sebab kita salah guna dana itu. Sebab itu pemantauan itu keras. Saya harap dalam seminar atau simposium seperti ini hal-hal ini dibicarakan. Ya, kalau tidak yang diminta tiap kali jumpa peruntukan. Mana negara yang mampu berikan peruntukan lebih daripada ini? Ya. Tetapi yang tak dibicarakan ialah peruntukan kepada jabatan agensi yang bocor dan tiris. Sebab itu memerangi rasuah dan perlindungan itu jangan dipandang remeh. Sudah prihatin tentang apa dia nilai dan akhlak, sudah prihatin tentang masalah kemiskinan dan kesenjangan, dan saudara nampak agak remehkan soal tata kelola, dia tidak akan dapat memberikan penyelesaian yang baik. Sebab itu masalah kemiskinan ini harus diteliti. Apa yang disebut ini, saya masih ingat karya awal Peter Drucker, ya. What gets measured gets managed. Dia maknanya pengurusan itu juga pengukuran dan penilaian, ya. Ada cadangan sekarang untuk menggabungkan beberapa agensi yang kadang-kadang bertindih. Perang kita, siapa mau lepaskan, ya. Sudah ada jabatan. Jadi kerana obsessionnya kepada jabatan, bukan kepada matlamat asalnya. Kan dulu ada sindrom yang kata Parkinson's law, iaitu ada masalah, ada agensi. Ikan, maju ikan, kemudian jadi LKM. Pemasaran, farmer. Kemudian apa? Modal. Kemudian mungkinlah peladang, makan pertumbuhan peladang. Kemudian nafas. Apa lagi masalah? Sebut je masalah, ada agensi. Ya, betul. Tapi masalahnya tak selesai dengan agensi. Jadi sebab itu saya tengok ada ramai yang tak senyum ni, mungkin dalam agensi, tapi bukan ini bukan saya sekadar mengajak saudara untuk memikir apa kaedah. Itu ikhtiar yang dibuat oleh Kementerian Ekonomi ini. Kita sambut. Sebab apa? Dia tidak berikan umpamanya secara muktamad ini penyelesaian kita, tidak. Tetapi mengemukakan ini pandangan kita, ini sedikit anjakan peralihan daripada pendekatan lama, tapi mohon saudara menyergah, mengkritik, memperbaiki. Tetapi ada kesediaan untuk melihat lebih daripada sekadar tempelan, perbaiki kecil-kecil. Apakah perlu ada suatu perubahan besar? Sila kemukakan. Kalau kita berani, dalam kerajaan lah, kita lakukan. Kalau kita tak berani, kita lakukan perlahan. Saya terus terang, kalau laju sangat kan, dia ada masalah pada beramai yang terkejut. Dalam politik ni tak boleh bagi kejutan terlalu banyak. Jadi saudara, ini yang saya nak tekankan, kerana kalau sekadar memahami masalah kemiskinan itu dibicara lama. Apa yang diungkapkan oleh Pendeta Za'ba tentang kemiskinan, itu bila orang Melayu pada peringkat awal zaman penjajah, sebaik bicara soal Melayu terus bicara soal kemiskinan, ya. Tapi kekuatan Za'ba itu berbeda dengan pakar ekonomi biasa. Dia memikirkan soal kemiskinan harta, kemiskinan ilmu, yang disebut kemiskinan harta benda, kata dia, kemiskinan ilmu, dan kemiskinan budi pekerti, yang juga terkait dengan soal sikap dan budaya. Kelompok yang terbiar, tersisih itu juga terperangkap dengan satu berjenis budaya yang harus didekati, kemudian diberikan rangsangan supaya ada juga anjakan. Dalam teguran saya ini tidak bermakna saya nak nafikan kejayaan yang besar. Bagi saya, darah ekonomi baru, kejayaan yang terhebat adalah mobiliti sosialnya.
Maknanya ratusan ribu anak-anak miskin yang dapat kemudahan untuk pengajian tinggi dan kursus-kursus. Cuma masalah harus kita fikir sekarang ialah bagaimana kalau kita buat penilaian peratusan anak miskin yang ke sekolah menengah sains, maktab rendah sains Mara, Kolej Melayu, ketimbang golongan yang mewakili golongan elit. Sekadar yang saya dapat faham, majoriti memberi manfaat kepada golongan yang elit. Orang-orang kanan penyawa awam, pimpinan politik, pengusaha-pengusaha terkenal, itu semua dihantar sekolah-sekolah terbaik yang dibiaya oleh kerajaan dengan kadar yang tinggi, yang sebenarnya meletakkan kita dalam keadaan paling tidak munasabah, tidak adil. Sepatutnya kalau anak orang kaya itu dihantar ke fakulti kejuruteraan, ya Melayu atau Cina atau Iban, kalau dia bayarlah. Jadi dengan cara itu kita boleh menampung kekurangan. Kalau tidak, subsidi ini berterusan. Hasil ini akan digunakan untuk membantu tambahan kepada rakyat yang miskin. Saya tegaskan sekali, mengapa saya sepanjang hari semalam di Kapit? Kerana Kapit kebetulan di antara daerah yang terpencil dan juga kadar kemiskinannya di antara tertinggi. Kalau negara ini memaknai kemerdekaan dan kebebasan serta keadilan, maka fokus harus ke situ. Sekolah menengah di situ mungkin tidak mungkin setimpal, tapi sekurang-kurangnya harus ada usaha berterusan langsung untuk meningkat kemudahan, keupayaan dan mutu. Bagaimana harus kita lakukan? Dengan memastikan dana diagihkan. Bagaimana boleh dapat diagihkan dana? Bentuk ketirisan, termasuk anak-anak golongan paling kaya di sekolah-sekolah menengah sains yang dibantu dan diberi subsidi tinggi oleh kerajaan harus dihentikan. Ini saya hanya berikan himbauan awal sebelum umum belanjawan bulan depan. Negara kalau benar mau adil, harus adil bagi golongan yang memerlukan, termasuk golongan rentan, anak-anak autism, ya, yang harus diberikan perhatian. Kalau tidak ada makna ihsan dalam ekonomi madani. Jadi saya tahu setengah tindakan ini tidak popular. Saya pun aneh, maka saya rasa bingung. Saya fikir bagi kerajaan, kalau kita kenaikan cukai bagi golongan maha kaya, bantu orang miskin, baiklah. Tapi rupa-rupanya Rafizi lagi tahu, kementerian bila kita naikkan kadar elektrik bagi 15% terkaya dan tidak kena langsung kepada rakyat, berdegar-degar di parlimen, tidak adil, ini satu kezaliman. Aneh ini pejuang-pejuang Melayu Islam ini. Ini yang berlaku, saudara. Tapi apakah harus satu kerajaan terus membantu rakyat, termasuk golongan paling kaya dengan subsidinya, dan orang-orang asing? Orang asing tak bayar cukai, dan dana yang diperoleh itu dikirim ke negara mereka. Tetapi kita subsidi, kita berikan subsidi elektrik kepada mereka. Bila? Puluhan tahun sudah. Dan kita mesti teruskan. Kalau kita cuba langgar ini, maka timbul keretakan. Ya. Seperti mana? Subsidi diesel. Yang bayar siapa? Top 15%. Dan orang asing. Yang marah siapa? Orang Sungai Bakap. Contoh Sungai Bakap itu tempat saya lahir. Jadi sebab itu sudah pencerahan yang disebut oleh Saudara Raf tadi itu penting, bahawa dalam dan melihat secara menyeluruh, secara makro,
Ya. Bagaimana pendapatan? Dari mana kita harus kumpul dana? Bagaimana kita agihkan? Apakah melalui agensi-agensi yang sedia ada? Berapa upah bagi pengurusan? Apakah munasabah satu badan yang ditubuh untuk membantu orang miskin memberi upah kepada pengurusan begitu tinggi dan allowance begitu tinggi dan perjalanan first class berata dunia? Hal itu saudara bicarakan. Ada seminar di Sri Lanka beberapa tahun yang lalu, lama sudah, 10 tahun, 15 tahun yang lalu, di antara agensi-agensi badan kerajaan yang non-government per se, ya, tapi termasuk government companies and civil society. Bila kita bicara kebocoran dan ketirisan, termasuk di kalangan badan-badan yang sepatutnya membantu orang miskin, itu termasuk badan-badan ini, kerajaan dan bukan kerajaan, belanjanya, pengurusannya, allowance-nya. Jadi obsessionnya itu, seperti saya katakan, Parkinson's Law. Tanya meeting, apa agenda pertama? Pejabat pengurusan dia bagaimana? Kapet dia harus tukar atau tidak? Apakah allowance dia harus ditingkatkan ketimbang tahun lalu? Kerana tanggungjawab dia lebih banyak, dana lebih tinggi. Dananya dari kerajaan. Saya terlihat KPPA sudah sugul bagaimana ni. Dan Menteri dah mula. Jadi saya harap yang saya bicarakan, sebab tu saya teks ini saya minta KSU tolong edarkan, sebab saya ingat pandangan tak setia itu penting, tapi saya nak lontarkan pandangan supaya satu harapan agar rakan-rakan memikirkan hal ini. Kemana kita? Ala tuju kita. Berapa keseluruhan dana? Saya harap revisi itu KSU terangkan keseluruhan dana untuk membasmi kemiskinan. Itu susah di antara tertinggi di dunia. Pastinya tertinggi di Asia. Tapikah ia betul-betul berkesan? Berapa banyak tirisnya? Berapa banyak belanja untuk pengurusannya? Apakah ini boleh dielakkan? Bagaimana kita harus tentukan bahawa bantuan itu untuk memerdekakan mereka, membebaskan mereka daripada belenggu kemiskinan. Hal ini yang saya harap saudara boleh bicarakan. Tak mengapa, boleh tegur, boleh kritik, asalkan jangan berontak. Ya. Ini dan 3R dalam konteks kita ada masalah. Masalah nak cakap pasal Melayu miskin atau Cina atau India, tak ada masalah. Atau Iban atau Kadazan, tak ada masalah. Yang tak boleh itu ialah ajak bertempur di antara satu sama lain. Jadi saya sekali lagi saya nak ucap terima kasih kepada saudara. Saya mohon maaf KSU kerana tidak senaraikan apa nota ini sampaikan yang sangat saya terlihat semalam tadi agak baik, dan saya harap dapat diedarkan sekurang-kurangnya tentang ikhtiar yang 6 yang disebutkan tu, yang boleh jadi bahan perbincangan. Tetapi itulah lontaran idea tentang masalah kemiskinan ini. Kerana saya kalau pun tak pandai dalam banyak bidang, tapi sedikit pengalaman daripada baling 74 di tahanan Kemunting sehinggalah perbicaraan itu sampai. Saya fikir tidak ada kemunasabahan alasan sama sekali untuk Malaysia tidak mampu membebaskan dalam masa sesingkat mungkin kemiskinan tegar dan kemiskinan yang agak di bawah, peringkat terbawah. Saudara-saudara, pikul amanah besar. Bukan sekadar menunjukkan kehebatan dan kepintaran, tetapi untuk mengemukakan pandangan idea supaya puluhan kementerian dan ratusan agensi dapat melihat, dan saya hanya boleh beri jaminan kalau ini disiapkan, Jemaah Menteri akan mengambil kira pandangan ini cara yang paling serius.
Kalau sempat hari Rabu, Saudara Fizi boleh rumuskan peringkat awal notanya supaya kita ambil perhatian serius tentang apa yang dipandang dan menjadikan ini soal keutamaan dalam yang disebut fiqh aulawiyat. Dalam fiqh keutamaan, ini dia yang harus kita tumpukan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.